Sementara itu, kerajaan sedia melaksanakan hukuman alternatif kepada pesalah-pesalah syariah yang dijatuhkan hukuman oleh Mahkamah Syariah. Jabatan Kehakiman Syariah dengan kerjasama Jabatan Penjara telah mengeluarkan garis panduan Perintah Kehadiran Wajib PKW kepada pesalah. Melalui pelaksanaan hukuman alternatif ini akan memberi ruang kepada pesalah untuk menjalani hukuman di luar penjara melalui PKW yang akan dilaksanakan secara meluas nanti. Beliau yakin dengan pelaksanaan hukuman tersebut akan menjadi komitmen berterusan kerajaan dalam memastikan keadilan yang diperuntukkan oleh undang-undang terus dipelihara.